Misalkan ke Tawau ya guys, nanti ya tak pergi insyaAllah. Tawau ke? Tawau, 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 Tawau. Nope. Tapi tak boleh lah jeans itu main kecil lah. TV ya sah? Kecil pun. Ingat jeans ni kalau pergi situ Adidas je? Jangan pakai Adidas. Jangan pakai Adidas. Kau tahu duk. Kau masuk tim-tim Adidas di sana. Eh Zin. Ha? Kalau kau pakai jaket, kau anus lah antara geng-geng dorang tu. Dia bercakap, dia bercakap. Dia bercakap ke? Dia bercakap macam perempuan gila eh. Awak. Mana mana mana. Awak main tim awak. Aduh. Mana lah aku tahu. Yang mana baru masuk jangan lupa like dan share. Welcome to my stream. Ha, Livik. Memang aku bantai lah budak-budak Livik ni. Budak-budak Livik ni kita bantai kan, eh? Kerep grass ke? Ketam rumput ke? Ketam rumput, ketam rumput. Lawa rambut Zin, berapa lama simpan? Setahun suku juga. Kat mana, eh? Pun Rangers ni pun gitu je dia lompat, eh. Aku go dah ni, Zee. Aku go dah ni. Go Malik kalau berani. Tak cukup. Pulang harian tak cukup lagi, gila. Gigi ambak, gigi bantai orang, guys. Dah, dah, dah cukup dah. Go, go, go. Dua orang lah sini. Apa dia buat ni? Tembak bot tu. Apa benda dia buat ni? Buat apa macam tu? Let's go! Mi, sekali-sekali minta lah, jalan pergi Tawau Sabah. Banyak peminat tim bosku di Tawau. Thank you for the 40 star. InsyaAllah guys, saya akan beritahu lah. Kita akan ke Tawau ya guys, nanti ya. Tak lama lagi insyaAllah. Tawau ke? Tawau, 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 Tawau. Nope. Tapi tak boleh lah jeans itu banyak corona lah. TV ya sah? Banyak corona situ. Ya ke? Jadi macam mana geng? Tak boleh lah geng kita nak jumpa. Banyak corona. Tapi kalau tahu, kau mesti pakai Adidas di sini. Mesti pakai Adidas kalau tahu. Oh ya ke? Kenapa? Adidas, Adidas. Itu Adidas kuat. Adidas, geng-geng Adidas kuat sana. Oh ya ke? Kalau pakai naik kena kecam ke? Tak boleh kena kecam. Naik kau main naik kena kecam. Ya Allah, serius lah geng. Eh tak nak, tak nak, tak nak, tak. Aku nak pakai ni lah, Figos, Figos. Jenama Figos. Apa boleh. Oh ya ke? Macam tu eh? Haa, jangan pakai Adidas. Oh, bos saya tahu geng, eh. Macam gitu punya. Dia punya vibe. Ada scoop ke? Aku pergi terus, close account tu terus. TV ya sah? Dia aku paling bom banyak, aku spam bom ni banyak. Okay. Belum rata lagi. Seorang lagi kan. Ingat Aizin ni, kalau pergi situ Adidas je? Jangan pakai Adidas. Oh, kau tahu duk. Kau masuk tim-tim Adidas ni di sana. Tak lepas pergi ke Kelawar kalau tiada baju Adidas. Oh, iya ke? Kalau kau kau tiada baju tanah Adidas ni, kau nak lepas. Ya Rasulullah, serius ah. Pegawai semua pakai Adidas ke? Satu set. Pegawai semua pakai Adidas ya. Why? Kalau aku kau pakai Adidas, kau nak dengan kawan-kawan, kau pakai kawan.
Okay lah, kalau aku pakai fake Adidas macam mana? Aku letak bunga biasa je. Dia kan Adidas bunga kan? Ha, aku pakai Adidas. Janji Adidas, nama Adidas je. Pakai nama Adidona ke Arizona ke tak boleh? Tak boleh. Oh, tak boleh eh? Gila betul. Asadi pun tak boleh eh, Asadi. Yo, Rasulullah ke, serius lah. Ha. Kalau kau pakai jaket, kau ada sudah antara geng-geng dorang sudah. Oh, geng-geng dorang sudah. OG terus OG. Ui. Gila lah. Kalau pakai baju STP OG boleh ke? Pakai baju STP boleh ke? Kalau baju STP di situ orang nak pandang langsung menghalau kau. Ui, nah. Dia ludah aku ke? Dia ludah ke? Ludah dia tu. Woi. Gila je. Yang penting lain share, lain share. Nope. Di mana tu Zin? Di bawah. Rasulullah, apa dia buat? Tengok lagi gerangan kau teman-teman. Habis dah. Tidur sekejap dia orang, ngantuk je. Eh, ada lagi lah ni. Weh, kau kat mana? Aku sendirilah. Oh, itu tim lain tu. Yang dekat aku ni. Yang dekat aku ni lain ni. Ah, tim lain lagi. Weh, kat sini dia. Yang penting dia sepadu gitulah. Weh, apa dia buat ni? Mana sisi mana? Sebelah aku. Thank you Hakim Mika for the 20 stars.
Terbaik guys, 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 guys. Come on guys, tekan button like, tekan button share, okay?